Kita sebagai umat manusia rasa terpanggil untuk sama-sama menyatakan simpati setakat mana yang kami boleh. Ini sajalah yang kita boleh buat. Maknanya kita nak bagi lebih daripada itu mungkin kita tak mampu. Dan pada pagi ini beberapa kumpulan rakan-rakan daripada organisasi non pemerintah ataupun NGO ini telah datang untuk mengemukakan surat bantahan kepada kedutaan Burma, antara lain ialah isunya berkait dengan soal masa depan dan nyawa masyarakat atau etnik Rohingya yang sekarang ini bergelut di laut, di laut, ya, dan ada yang kita dapat tahu bahawa mereka telah pun ada yang menemui maut oleh kerana tak ada makan dan kelaparan, dahaga dan sebagainya. Apa yang dikesalkan pada pagi ini ialah bahawa pihak kedutaan Myanmar ini enggan menerima surat daripada organisasi-organisasi yang saya sebutkan tadi, dan bukan saja itu, malah enggan menerima kami selama 6 orang yang mewakili organisasi-organisasi yang berkenaan untuk masuk menyerahkan kepada duta. Malah ada rakan yang minta supaya kalau duta tak senang pun kita boleh nak jumpa dengan tiusaha pertama ataupun first secretary. Jadi daripada staf kedutaan ini dia kata masukkan dalam pushbox saja tuntutan kami ini. Jadi kita rasa ini adalah satu perkara yang tidak sepatutnya berlaku dalam keadaan di mana dikatakan bahawa ASEAN adalah untuk rakyat atau ASEAN for the people, dan Myanmar merupakan sebahagian daripada ASEAN. Jadi kita rasa kesal dan rasa kecewa dengan sikap yang dilakukan oleh pihak kedutaan ini yang tidak menghormati dan minta supaya kita buat appointment lebih awal. Dan ini saya rasa adalah tidak munasabah, oleh kerana ini bukan soal appointment, ini soal sesuatu yang terdesak, dan kita ingin merakamkan rasa kesal kepada kedutaan ini dan amnya, khasnya kepada pemerintah Myanmar yang merupakan sebahagian daripada komuniti ASEAN. Jadi kalau misalnya dikatakan bahawa ASEAN for the people, adalah jelas bahawa ini tidak mencerminkan semangat ASEAN for the people itu. Jadi kalau inilah sikap yang ditunjukkan oleh pemerintah Burma atau Myanmar melalui kedutaannya di sini, saya yakin dan percaya bahawa semangat ASEAN for the people itu tidak akan menjadi kenyataan.